Peserta Kem Badminton Astro telah diberikan peluang untuk berlatih bersama pasukan kebangsaan remaja Jepun menjelang perlawanan persahabatan Ahad nanti. Jurulatih Kem Badminton yang juga merupakan bekas pemain beregu Malaysia, Wan Wah menganggap perlawanan ini sebagai platform terbaik untuk memberikan pendedahan kepada pemain-pemain muda. I think it's a good experience for both of the teams because it's not easy to, you know, at the age of 12 to come to another country and get a training program like this. Beliau juga melihat ada beberapa perkara positif yang boleh dipelajari oleh peserta Kem Badminton Astro daripada pemain-pemain muda Jepun, termasuklah kekuatan fizikal dan juga disiplin. Pasukan Jepun, overallnya fizikalnya lebih bagus daripada murid-murid kita. Disiplin mereka pun sangat bagus, saya tengok, because when they come in, it's like, you know, they are beratur lah, tersusun. So they already have like an SOP. So I think ia bagus kalau murid-murid kita boleh mempelajari ciri-ciri ini. Apa yang boleh dipelajari oleh peserta-peserta Kem Badminton Astro menerusi perlawanan persahabatan bersama dengan pasukan kebangsaan remaja Jepun nanti adalah untuk mendapatkan pendedahan yang boleh membantu mereka menjadi pemain di tahap tertinggi suatu hari kelak. Dari Tokyo, Jepun, saya Dayang Zainatul Akmal melaporkan untuk Nadi Arena.